up, people? What's up? We are in SNK Putri 21. Hi guys. This is my teacher. Yeah. Ya lama itu. My name is Rosa Fauzi Zulti binti Samira. My name is Siti Nafana Azira. My name is Asma binti Mama Yusuf. Negara sekarang Wakanda. Nek Aska. Pakai make up dulu ke apa? What's up? Hi, Sarah Kloin. All alone in my room, waiting for your phone call to come soon. For you, oh. Team ke? Yiku. Yes. My God. Dan sekarang kita tunggu apa? Macam boleh dapat ini. Everything's gonna be alright. I be alright. In the bright lights, don't you worry. 'Cause everything's gonna be alright. Bagi semangat. Sampai. Sanggup pun di sekolah. Saya pun sangat berdebar rasa nak tut. Tak tahu rasa apa. Make up cikgu lawan ini. Oh, terima kasih. Sarah yang gabra saja. Sarah. Everything's gonna be alright. Ni ada ni. Turun up please lah. We are tak tidur malam tu fikir tak apa. Tak tidur. Bukan nak cakap apa. Memang nervous. Butterfly everywhere. Apa lah. Menang je. Takut lah. Baby girls, I love you guys. Macam I'm emotional sebab aku nangis dah. Sebab aku dah nangis sebab korang the best yang sebab. Ini KP kita. Jawab sikit macam KP kita. Nama Pika. Dia baik. Dia baik. Dia baik. Bangga dengan dia. Dia baik. We're still lucky again. Okay? Yes. Ya Bira Sewa Datasa. Tujuan Akademi Fahyat Kaki. Kawat aku. Kawat aku. Kawat aku. Jangan jatuh kepada pasukan PBSM SMK Putri. Sarah! Sarah! Gempa!
Dan Johan bagi kategori NGO Putra dipersilakan pasukan PBSN.